بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pelajar Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Hari ini 3 hari bulan 9 24 kita teruskan pengajian kita dalam kitab dalam tafsir surah al-maidah. Surah yang kelima juzuk yang ke-6. surah yang kelima juzuk yang ke-6 ayat yang kita akan baca ayat pertama dan ayat yang kedua. Dalam ayat ini Allah Ta'ala perintahkan supaya aufu bil uqud sempurnakan sebarang perjanjian janji dengan orang jangan tipu itu bukan gaya orang mukmin itu gaya munafik kemudian Allah nyatakan kehormatan bulan haram dan tanah haram jangan siapa-siapa mencabul kehormatan tanah haram kerana dia ada immunity Ada kekebalannya Yang Allah Ta'ala anugerahkan Supaya kita Berhati-hati Supaya kita beringat Supaya kita tidak lakukan perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla Kemudian Allah perintahkan supaya kita berlaku adil kepada orang Jangan sebab ada luka lama kita berdendam sampai kematian. mati no dan arahan supaya berta'awun alal birri wa taqwa tolong menolong atas kebajikan dan takwa. tolong menolong di atas kebajikan dan takwa. jangan tolong menolong pakat pergi buat maksiat dan permusuhan jangan baiklah para pelajar yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman edisi Jawi muka surah 196 196 Surah Al-Maidah ayat 1 dan 2 <tuh> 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 A'udzu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim "يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَوْفُوا بِالْعُقُودِ أُحِلَّتْ لَكُمْ بَهِيمَةُ الْأَنْعَامِ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ غَيْرَ مُحِلِّ الصَّيْدِ غَيْرَ مُحِلِّ الصَّيْدِ وَأَنْتُمْ حُرُمٌ" إن الله يحكم ما يريد "يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا الهدي ولا القلائد ولا أمين البيت الحرام ولا أَمِّنَ البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنان قوم ان صدوكم عن المسجد الحرام ان تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. عن جاي kita ذوب. الله أكبر. يا أيها الذين آمنوا وهي أرعرين بالإيمان أوفوا بالأقود penuhi serta sempurnakanlah perjanjian-perjanjian. Bila kita mau berjanji, tunai, jangan duduk main kosi-kosi kata orang. Uhilat lakum bahimatul an'am dihalalkan bagi kamu memakan binatang-binatang ternak dan sebagainya. Biasa kalau guna bahimatul an'am ni, hayawan hak kita, hak jinak hak kita dok pegang ni kambing, biri-biri, lembu, kerbau, unta. itu dia panggil spesies dia lah. Illa ma yutla alaikum illa ma yutla alaikum kecuali apa yang dibacakan tentang haramnya kepada kamu. Nanti kita akan baca lah. Ghaira muhillis saydi wa antum hurum. Hmm. halalnya binatang-binatang ternak dan sebagainya itu tidak pula berarti kamu boleh menghalalkan perburuan ketika kamu dalam keadaan berihram. Kita tengah ada ihram haji ke, ihram umrah ke, jangan memburu haiwan tak boleh buru. Kalau buru juga apa jadi? Haram makan, berdosa. Inna Allah yahkumu ma yurid. Sesungguhnya Allah menetapkan hukum apa yang dikehendakinya. Allah Taala itu di bawah kuasa dia. Baik. Ayat ini tidak ada munasabah dengan ayat sebelum dia sebab perlu ada ayat. Cuma dalam siri yang lepas kita dah bincang tentang munasabah susunan al-Maidah selepas An-Nisa. Itu telah kita bincangkan tak perlu kita bincang banyak-banyak kali Kalau tidak tak habis pula kita punya surah Jadi kita nak supaya habis surah ni Jangan duduk bicara kuat äh. nah, Jangan duduk ulang yang sama Tuan-tuan yang nak belajar Tengok dalam CD yang lepas Alhamdulillah Mari kita pergi pada tafsir Ya ayuhallazina amanu Awfu bil Ulama tafsir kata Allah tujukan ayat ini kepada orang beriman Hei orang oh yang beriman Kalau mu ada iman Dalam hati kamu cahaya iman Dalam kepala minda kamu beriman kepada Allah Azza wa Jalla Qumu bi itmami wa ikmali al uhud Marilah kamu sempurnakan semua perjanjian Allati bainakum wa bainal khaliq Perjanjian kita dengan Allah Apa dia perjanjian kita dengan Allah? Kita kena sembah Allah, jangan sembah orang lain. Kita kena mengakui keesaan Allah, jangan berlaku jangan kata Tuhan ada kawan, ada sekutu, lah. Ataupun kita berjanji dengan Allah seperti bernazar. itu dia panggil perjanjian dengan Allah. Contohnya seorang hamba Allah Taala ni dia bernazar. Ya Allah ya Tuhanku sekiranya projek yang aku minta ni dapat, dia mintalah projek apa-apa nak buat, aku wajib atau aku sembelih seekor kambing. Ha, dia kena nak, itu dia panggil janji dengan Allah, bayar. Allah, kita ingat projek besar boleh projek kecil. Kecil ke besar, mu tak janji apa besar kecil, mu janji kalau boleh projek ni. Boleh boleh dah dapat buat. Kalau anak aku lulus peperiksaan, aku dapat. Dia tak kata 10A berapa A. Dia kata lulus. Jadi bila anak dia lulus, walaupun makbul jidan, kena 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 11 juga. Ah itu ingat kita janji dengan Allah. Itu dia panggil A'ufu bil uqud ataupun wajamiil uhuril latiu bainakum wa bainal makhluqin ataupun perjanjian di antara kamu dengan sama-sama makhluk. Kita janji dengan orang. Ana duduk perhati tengok di antara orang yang mudah tak lekat janji ni. Kontraktor buat rumah. Tidak tahulah kenapa. Oh, rumah ni boleh siap dalam masa tiga bulan. Dia mari tiga hari, empat hari dia hilang. Janji tiga bulan, dekat tiga tahun baru siap. Ha, ini haram perbuatan ini. Macam mana Allah Ta'ala nak berkat awak punya syarikat? Macam mana Allah Ta'ala nak, nak benda keberkatan awak punya apa ni, pekerjaan? Sebab kita janji dengan orang tak tunai. Ha, sebab itulah, kita kena ambil kira faktor-faktor. Ha, contohnya kita kata, kita janji 12 bulan tapi tolak 2 bulan musim hujan untuk negeri kita ni ada tengkujuh nah no, bulan sebelah hujan dia buatlah 14 bulan perjanjian tolak 2 bulan basi kata orang ha, jadi kena kira belaka dia ya, ni ni ana tengok di enanya kok penanyaan hok ni banyak bayar bayar duit dah rumah naik tiang saja tak buat eh hey, hok tak cukup masa satu buat separuh pada juga Allah ini di antara kezaliman Orang yang ada cat ni atas kepala Tipu orang dalam masalah perjanjian-perjanjian seperti ini Tak kira orang terkira, lain tu Perjanjian politik itu kita tak nak ulas Tak larat dah nak ulas tu Perjanjian ni sama-sama kita ni Kadang-kadang bukan orang jahit pun Tukar dalam kampung kita juga ha, Tapi tak boleh nak apa Tak boleh nak bincang benda-benda lagi tu Na'udzubillah Allahul Musta'an Baiklah jadi perjanjian kita sama-sama kita yang tidak menyalih syarat wajib ditunaikan. Ha, tapi kalau perjanjian yang menyalih syarat tak salah. Aku janji tu. Kalau boleh projek nak bagi rasuah dia RM5,000. Lah. Tak usah bagi. Kalau dia mai minta juga mana hak janji dulu. Tak apa. Nak ke? Nak kita ambil gambar atas ke SPRM. Ha -ha. Eh dia kata celaka dia ni masa janji nak projek nak bagi rasuah. Bila dapat projek lari. Tak apa-apa. Kerja dia pegawai sepatut dia tu lebih jujur daripada orang lain tapi apa boleh buat dia tidak jujur jadi tak wajib tunai benda tu sebab dia tipu kita ha. oh dia kata ni Abu Anas ni suruh orang, -orang balas aku tidak suruh balas suruh hilangkan rasuah tu Aha. sebab mungkar rasuah ni baik illa ma yutla alaikum ha, tengok Allah Ta'ala kata tengok uslub Quran dia guna juga bahasa seperti yang telah lepas. Macam kita kan, SDA, seperti di atas. Mana aku sebut dah atas ni, aku tak ulang sini. Allah Ta'ala pun tak nak ulang di sini. Kecuali apa yang telah aku sebut kepada kamu, tanda. Sebut kepada kamu, AI illa ma sayutla alaikum. Kecuali apa yang akan dibacakan kepada kamu, ayat-ayat benda-benda yang haram dimakan. Ayat mana? Tanda pelajar ayat Al-Ma'idah ayat tiga, besok kita jumpa. Ia itu ayat hurrimat alaikumul maitat waddam walahmul khinziri wa ma'uhillah li ghairillahi bih wal munkhaliqatu wal mawqudatu diharamkan ke atas kamu bangkai, darah, daging babi, kau tak boleh sebut babi, daging khinzir dan lain-lain lagi. Ha, tulis. Yang pentingnya, iutla alaikum sayati, ay, ay sayutla alaikum dalam ayat yang akan datang. Ha, jadi bolehlah. Nah, jadi kita guna bahasa sama ada hak lepas dah ataupun akan dimaklumkan. Nah, itu dipanggil uslub supaya tidak tidak panjang ayat. Ghaira muhillis saydi <Sing> nah, wa antum hurum. jangan pergi berburu kecuali kecuali orang-orang yang pergi tangkap haiwan yang dalam keadaan dia berihram ataupun hayawan perburuan dalam tanah haram dia ada dua hayawan ni hayawan perburuan duduk dalam tanah haram duduk dalam, kawasan Mekah lah. tak kira kita pakai ihram ke tak pakai ihram ke haram belaka apa dia benda perburuan yang paling mudah sekali burung merpati burung merpati Mekah tu nah, itu hayawan perburuan jangan duduk tangkap eh hey, jinak weh Kuru ni kita ada laut kat tengah hari ni. Tak ada. Amu tangkap tiga ekor, aku tiga ekor. Dah, ambil dekat majlis haram tu. Ha. balik, haram. Walaupun kita tak pakai ihram. Hm. Au wa antum muhrimun ataupun kamu dalam keadaan berihram haji atau umrah atau kira dua tanah haram ke dalam tanah haram tak boleh belaka. Mana luar tanah haram contohnya kita pergi niat ya umrah di Ja'ranah. Ja tak, nah, nak balik Ja'ranah ja tu nak balik ke Masjid Haram jauh 20 km lebih. Sapa-sapa tengah jalan. Hei. Kedek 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 arnak dok jalan betik 4 5 Arnak boleh makan tak boleh makan? Boleh makan halal tapi pipi ni boleh makan ke dak? Hei, eh, kembar pipi ingat ke kucing. Setengah orang tu lah, setengah orang tu minat arnak. Oh, sate arnak gak. Naik harga sangat-sangat. Ya. Nah. Dok boleh makan dok. Dok boleh makan. Kau tengok ke dewa? Eh sedap dok ni kena terah sekali. Hak mana tak terah lagi kita jeput. Try. Dia punya sup dok Jadi. Maka jadi. Sedap, sedap dia. Tiba-tiba lalu hayawan ni. Oh, Begitu tiba-tiba. tiba Kita lah. Kita dalam ihram tak boleh tangkap. Walaupun di luar tanah haram. Kena ingatlah. Orang yang ihram dua tanah haram ke dalam tanah haram haram belaka. Orang yang tak ihram dalam tanah haram haram, luar tanah haram tak apa. Ha, nah, itu ingat pula. Ingat dia punya kaedah. Hmm? Eh? Inna Allah yahkumu ma yurid. Allah Taala memutuskan hukuman apa yang dia nak. Ha. Tuhan kata hak ni halal, tak ada siapa boleh pertikaikan. Allah kata ini haram, tak ada siapa boleh pertikaikan. Ini terima lah. Huwa huwal hakim fi jami'i ma yuqaddir. Allah Ta'ala ni penuh dengan kebijaksanaan dalam apa yang ditetapkan dalam syariah yang diperundangkan. Tak boleh nak lawan lah. Siapa dia lawan makna orang itu kafir. Allahul Musta'an. Allah Ta'ala lah bantu kita semua dalam memahami ayat-ayat Allah Ta'ala ini. Nah. Hmm kata Al-Qurtubi tulis kata-kata aku menarik wa ayah ayat nombor satu ni pendek nah dua baris tapi fasahatuha wa kasratu ma'aniha fasih ayat dia banyak makna dia ha mana dia ada lima hukum dalam ni dalam ni ada lima hukum semalam kita dah sebut Berapa hukum ada dalam surah Al Maidah? Berapa? Malah dalam mukaddimah malam. Berapa hukum ada dalam surah Al Maidah? Jelek mata awal tua awal muda berapa? Hah? Lapan belas, lapan belas. Ada kata lapan belas sembilan belas. Tambah lagi hukum azan untuk solat waktu sembilan belas hukum ada. Rama ulama tafsir kata 18. Tak apa, kita kita kita, korek satu-satu. Dalam ayat ni saja Qurtubi kata ada lima Boleh, dalam ayat ini saja ada lima Yang pertama, al-amru bil wafa'i bil uqud, arahan supaya tunaikan janji, perjanjian tentu tunai. Yang kedua, halal hayawan ternakan. Bahimatul an'am, kambing, lembu, unta. Dan spesieslah lah. Tiga Dikecualikan beberapa perkara Tadilah ayat yang kita akan baca besok Termasuk juga lah Larangan dalam ihram Yang keempat Apa ni Orang dalam hukum orang yang berihram Hukum orang yang berihram Jangan tangkap hayam perburuan Yang kelima Halal bagi orang yang tidak berihram Tangkap hayawan perburuan Di luar tanah haram mana ayat ni pendek tapi lima dah hukum ada. Ha tunggulah. Kita ada Pak belah lagi. Pak belah lagi akan datang insya-Allah. Baik, kita pindah kepada ayat yang kedua. <Sekan> ya ayyuhallazina amanu la tuhillu sya'airallah. Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu eh, Janganlah kamu ingat halal Membuat sesuka hati Mengenai syiar-syiar agama Allah Ta'ala Syiar agama Allah Ta'ala Ta Jangan dibuat sesuka hati Kita kena ikut perintah Allah Kita ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Munasabah ayat Nah ini baru ada munasabah Anna Allah Ta'ala Lama haram al ala al muhrim Allah Ta'ala nyatakan Orang berihram dalam tanah haram Tidak boleh tangkap hayawan perburuan Akadat Allah Ta'ala kuatkan lagi dengan ayat ini Pendetailan tentang Larangan menyalahi peraturan syarak Maka didetailkan satu persatu Ya ayuhal ladina amanuhe Orang beriman Kalau kamu tu orang beriman La tuhillu syairallah La tantahiku Mu jangan cabul Mu jangan langgar apa yang Allah Ta'ala haramkan ke atas kamu. Hak tu halara jangan langgar. Wala Mu jangan sia-siakan. Apa yang Allah Ta'ala ferdukan. Hak tu yang suruh buat, jangan ditinggal. Buat dengan sempurna. Wa min zalika manasikul hajj. Di antaranya amalan haji. Amalan haji, nah, kena pergi Mekah. Dalam amalan haji ni banyak syiar melontar, tawaf, apa lagi, sa'i, wukuf, itu semua tu dia panggil syairullah. Ha, dia dalam Quran kata, masyairah, masyairah. Masyair itu maknanya tempat kerja haji. Kena pergi belakang situ. Walas syahral haram, mu jangan mencabul kehormatan bulan haram. Eh, bulan haram ini berapa bulan? Ha, pelajar, boleh haram berapa bulan? Hah? Empat bulan. Iaitulah ha. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Empat bulan ni boleh haram. Dia jangan tukar. Satu lagi dia panggil bulan haji. Boleh haji tiga. Syawal, Zulqa'dah, sepuluh Zulhijjah. Itu dia panggil boleh haji. Boleh haram, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Ha. Ingatlah mulai tu Mu jangan cabut kehormatan boleh haram dengan memulai peperangan. Orang tak pergi, kita pergi langgar. Ha. Dan jangan melakukan kezaliman dan maksiat. Sebab boleh tak haram pun haram dosa, tapi boleh haram tingkat lagi dosa. Ya macam orang mengumpat di kedai kopi dengan orang mengumpat di masjid. Mana besar dosa? Besar, besar ada dalam masjid. Itu kita kena ingat. Ayat ini tulis. Ayat ini ditafsirkan dengan ayat surah at taubah ayat 36. Inna iddata syuhuri inda Allah isna asyara syahran fi kitabillah في كتاب الله يوم خلق wal والأرض minha arbaatun hurum. Allah Ta'ala tetapkan bulan ni dua belah bulan dalam setahun pada hari dicipta ke langit negeri bumi tak boleh tukar dah minha arba'atun hurum empat bulan haram ha. wa'in eh, hadis wa'an nufai ibn al-haris radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda inna zamana qad istadar kai atihi yauma khalaqas samawati wal ardh. Maksudnya masa dah beredar ari Haji Nabi di Mekah tu betul dah tarikh dia. Kalau tidak mai di popo jahiliyah, ni buat kuris. As sanatu isna asyara syahra. Ha setahun tu ada dua belah bulan di antaranya minha arbaatun hurum 4 bulan haram tiga berturutan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Warajab Mudar. Rajab Mudar ni raja, boleh rajab ya. Mudar ni sebuah pada kabilah Mudar sebab dia sangat mengagungkan boleh rajab. Orang okay, lah lain main dia tak main. <ahtasi> <saat> Allazi baina Jubada wa Sya'ban di antara Jumad al dengan Sya'ban. Ha, hmm, lepas tu mari rajab duk celah. Hazal hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Timbul lagi di kalangan ulama uh, sebahagian ulama kata Ibn Qasir zahabal jumhur majoriti ulama kata ayat ni ayat ayat ni ayat apa ni boleh haram ni haram berperang padanya mansuh mansuh dengan ayat surah at-taubah ayat 5 fa idzan salakal ashurul hurm faqtul musyrikin haitsu wajaktumuh ha, jadi ini dipanggil Cuma ulama khilaf lah, khilaf. Ada kata tak mansuh. Masih lagi larangan tu terpakai. Cuma larangan memulai peperangan. Jangan mula. Tapi kalau kita duduk pergi, kita pergi boleh syawal. Takde habis. Masuk dulu kaedah, teruskan. Tak nak berhenti dah, kita nak menang dah ni. Ha, kita kejar-kejar musuh, musuh nak nak tewah. Pong esok satu dulu berhenti. Ha, habis lah, rugi. Eh, nak seriah pula, bukan senang. Sebab satulah orang-orang yang pejuang-pejuang ini dalam politik atau dalam apa, dia nak kuasa. Maknanya peluang ni kalau dia tak ambil, saja. Satu itulah dia. Asal orang politik ni dia tak kira dia bersumpah kalau dia berapa. Asalkan ada peluang untuk dia dapat kekuasaan, dia tak, dia sanggup buat apa saja. Sebab peluang bagi dia. Kita kita kalau tengok analisa politik, kita kata orang cerdik lah, orang pandai ambil peluang. Nah, Jadi kita kena jangan duduk. Jangan duduk, duduk berprinsip sangatlah dalam bab-bab gini. Tak Jadi dalam dalam Islam. Jadi khilah sini tentang. Ibn Qasih kata. Jumhur kata. mansuh Ada sebagian ulama kata. tidak Tidak mansuh Secara total. Sebab tu dia kata dalam Al-Ma'idah ni. Tidak ada ayat yang mansuh Cuma dihadkan. Jangan berperang. Maksudnya, jangan mula perang. Tapi kalau orang seriah kita kita tengah tengah duk perang ada dalam bulan Syawal tentunya. mari bulan haram teruskan wallahu alam nah yang pentingnya wallahu alam hari ini peperangan yang berlaku ini dia tak tanya boleh haram ke boleh berapa dia tanyanya nak entai siapa nak enja siapa Allahu akbar dua jangan langgar syiarullah apa dia uh, syiar agama jadi am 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 amal-amal haji jangan mencabuli boleh haram yang ketiga walal hadya ha, tengok ni walal hadya dan mengenai binatang-binatang yang dihadiahkan ke Mekah untuk korban apa dia hadiu ni iaitu lah hayawan-hayawan yang dibawa ke Mekah untuk dijadikan korban ataupun dam ha, dam dam ni biasanya orang yang pergi haji dia bawa kambing dia bawa unta untuk sembelih mereka ha, jadi hadiu dia panggil hadiu tulis pelajar hadiu ni haiwan yang disembelih di Mekah tak sama ada macam kita pergi haji dam dam tamattu ke dam kiran ke ataupun korban ke bagi orang yang buat haji ifrad dia korban itu dia panggil hadiu ha, munyai kaca hadiu walal qalaid ha, sosok panjang ni dan mengenai kalung-kalung binatang hadiah itu apa dia mujangnya kos jangan kacau orang kata kata jangan kosek haiwan-haiwan yang telah ditanda biasanya hadiu ni dia letak kayu ke tali di tengkok ni tanda ini haiwan nak pergi sembelih Mekah tak boleh jual beli tengah jalan Jangan kosek ha wakana til hadhi tuqallidu izharan li syairiha jadi orang tengok oh uta nak ke 19 Mekah ni jangan-jangan kena dia ini ini di antara tanda-tanda syiar agama Allah taala yang kelima wa la amminal baital harama yabtaghu nafldan min rabbihim waridhwana dan mengenai orang-orang yang menuju ke Baitullahil Haram yang bertujuan mencari limpah kurnia dan dari Tuhan mereka dengan jalan perniagaan dan mencari keredaannya dengan mengejarkan ibadat haji di tanah suci ha jadi orang-orang ni moyangnya kena pada orang Mekah ini. di Mekah ni dia di Mekah ni dua ada orang yang bawa barang-barang nak pergi jual mesti haji, nak pergi berniaga, itu tak salah. Ada orang yang uh, apa dia ni nak pergi haji saja tak berniaga. Dua-dua tu jangan koset. Jangan kau jangan kacau, jangan sekat. Lima perkara tu habi peringatan yang berkait dengan kita ni, dengan tanah haram ni. Baiklah. Wa idza halaltum fastadu dan apabila kamu telah selesai dari ihram, maka bolehlah kamu berburu tulis itu di mana di luar tanah haram. Dalam tanah haram Tak Pakai ihram ke tak pakai ihram tak boleh belaka. Ha. Idza halaltum fastadu. Ni hukum yang ke dah ni? Yang keenam. Yang keenam. Yang ketujuh Tulis yang ketujuh Wala yajrimannakum syana'anu qawmin ansaddukum anil masjidil harami an ta'tadu Dan jangan sekali-kali kebencian kamu pada suatu kaum Kerana mereka pernah menghalangi kamu dari masjid haram itu Mendorong kamu menjadi penceroboh ha, Jangan Maknanya Kita nak pergi Mekah dulu ha, Sebelum dapat kuasa ambil Mekoh ni Tidak ada kan Satu hari kena sekat Kau ke kapi kuris Hudaybiyah Ingat di Hudaybiyah tahun yang ke-6 Kena sekat Jadi Allah kata Kalau mau masuk Mekoh ni Mau kuasa ha, Mu Jangan ada conek tak daya Kakak ni dulu ni sekat aku ni Dia ni dulu ni sekat aku ni kalau hari ni mulut kanan sikit, ni dulu kata, ah, tak usah. Sekarang ni kita sudah berkuasa, maaf. Maaf, tak usah ambil tindakan kepada orang yang tak kerti bahasa. Jangan. Jadi Allah Ta'ala ajar kepada kita, kita pernah, pernah dulu, apa ni, diska oleh orang, tapi kalau kita dah berkuasa, tak payahlah. Duduk ambil apa dia, duduk ambil dendam, nak ambil tindakan kepada orang, Sebagaimana yang berlaku kepada orang-orang yang berkuasa sekarang. Waktu dia tak ada kuasa dulu, nampak molek perjuangan telus tata kelola tata tu. Bila kita sudah berkuasa, kita pula ulangi cerita lama yang orang buat. Nah, sepatutnya, kita hak belajar ni tak buat lah kepada orang lain benda tu. Tapi apa boleh buat? Sayangnya kepada kedudukan, cintanya kita kepada dunia, sayangnya kepada kerusi, kita sanggup lanyak apa saja. Ha, inilah. Jadi Allah SWT ajar, ajar, kalau kamu kena nyanyi dulu, bila kamu berkuasa, jangan awak nyanyi kepada orang. Ha. Baiklah. Berapa sahaja kita kata? Tujuh. Eh, enam. Yang ke lapan, eh tujuh. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Dan Hendaklah kamu bertolong tolongan untuk membuat kebajikan dan takwa. Ha, ini kita pak kita pakak buat kebajikan dan takwa. Wala ta'awanu 'alal ismi wal auduwan. Tambahlah nombor yang seterusnya. Dan janganlah kamu bertolong-tolongan pada melakukan dosa dan maksiat dan pencerobohan. Kalau orang nak buat maksiat jangan sokong. Orang okay, nak ngenak kau orang jangan tokong. Orang okay, ajak buat baik, naam saya bersama. Nah, itu. Sebab apa? Di akhir ayat Allah tak ada sebut. Wattaqullaha innallaha syadidul iqab. Dan bertakwalah kamu kepada Allah. Kerana sesungguhnya Allah amat berat azab seksanya bagi sesiapa yang melanggar perintahnya. Ha nah, ingat moleklah kita. Siapa dia langgar perintah Allah, cari penyakit dia, cari nahas dia dia. Wal kita minta perlindungan Allah Taala daripada menjadi orang yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Tamaklah kita lima Sekarang kita mencari lima faedah. Al faedatul ula, faedah yang pertama, Allah mulakan ayat ini dengan ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman ayat ini menunjukkan kepada fadilatul iman kelebihnya iman siapa dia ada iman orang ni yang dengar kata dan menunjukkan kelebihannya Allah Taala tak kata ta allazina amanu la. ya ayya Tuhan panggil hey orang yang beriman dia panggil bin Nida. Maknanya kalau orang beriman, celak mata, buka telinga, lapang dada. Dengar boleh, aku nak ayat apa. Ha, jadi, bila Allah Ta'ala sebut kalau kalau betul-betul orang beriman, bukalah telinga. Celaklah mata. Terimalah arahan. Jadi kalau orang tak terima, macam kita kacak. Macam kita bercakap dengan lembu, lembu kerbau. Lembu ni, kita bercakap dengan dia, dia tengok ya kita. Bila sambil-sambil duduk ngunyah, kengak-kengak tengok oh, tu dia. Ha, itu lembu nama dia. jadi kita jangan jadi lembu kenyang lah. Yang kedua, awfu bil uqud. Tulis. Faedah yang kedua, awfu bil uqud. Tunaikan segala perjanjian. Perjanjian tadi kita dah sebut. Perjanjian kita dengan Allah dan perjanjian kita sesama makhluk. Dua-dua tu kena tunai belakang. Siapa dia buat syarak, kita kena ikut syarak yang kita buat. Nah, tapi kalau syarak zalim, syarak menyalahi syarak, tak wajib. Nah, tapi kalau syarak tu betul-betul molek, tidak menzalimi orang, maka dia kena buat syarak. Contohnya kita buat perjanjian perniagaan dua orang, syaraknya gini-gini, kena ikut. Nah, jadi kena diambil. Baiklah, jangan duk buat ikut-ikut suka kata orang. Dan sebenarnya. Auw bil 'uqun ini akad perjanjian ini terjadi dengan semua perkara. Sama ada kita kata dengan mulut, aku aku kita dua ni janji mau buat gini gini, saya setuju. Atau dengan isyarat bagi orang-orang bisu, isyaratnya. Boleh terima. Au bil kitabah dengan tulisan. Ah sekarang ni kebanyakan akad kita dengan tulisan MOU baca, setuju, tanda tangan cop jadi tu jangan kata tak ada tak syarat dengan mulut dengan tulisan pun jadi juga ini dia panggil itu o -O bila kita buat akad jangan dibatalkan kalau batal juga maknanya awak ni manusia yang tak dengar tak ada, tak lekat ikrar kita pergi jadi apa pergi jadi spesies spesies apa Spesies Yahudi yang tak lekat janji, batal perjanjian wal iazbillah. Yang hidup main-main. Yang ketiga, dari nombor tiga, uhillat lakum bahimatul an'am. Allah Taala nyatakan kepada kita halal binatang haiwan ternakan untuk dimakan. Ha, jadi haiwan ternakan kita ni Allah Taala halalkan semua sekali penggunaannya daging dia boleh makan apa dia kulit dia, dia kita boleh buat, buat pakaian boleh buat baju boleh buat beg boleh laka-laka itu dia panggil boleh laka bulu-bulu dia tu boleh buat baju halal laka semua sekali jadi alhamdulillah uh, nikmat Allah taala sebab tu di dalam suratul nahli tulis dalam suratul nahli ayat 5 Allah ungkit nikmat dia Tuhan kata apa wal an'ama khalaqaha lakum haya wa hawa tanakan aku cipta untuk kamu fiha difun mu boleh buat sejuk buat hilang sejuk ni kulit dia tu ha <tuh> wa manafi banyak manfaatlah boleh makan kalau unta boleh naik wa minha takulun mu makan dia banyaklah Allahu akbar jadi uh, halalnya halalnya apa dia ni Uh, bahimatul an'am -an, boleh diguna semua benda yang bermanfaat. Hak manfaat ambil. Hmm. Tengok di ayat Tuhan kata innallaha yahkum yurid. Allah Taala kata aku buat apa buat aku nak. Kerja mu hamba ta aku taat, akur, tunduk dengar kata. Itulah kerja kita. Kan? Ayat ini menjadi isyarat bahawa sebab itulah Allah Ta'ala sebut hukum, lima hukum dalam ayat yang pertama ni, di akhir, Allah kata, Wa inna allaha yahkum ayuri. Mu tak sedut langgar. Aku buat apa aku nak. Mu hijamu ta'at. Kalau tak ta'at, celaka. Ha, ambillah. Baik. Yang keempat, yang keempat kita berpindah kepada mencari uh, syairillah menghormati semua syiar ibadat agama Allah Taala ni kita kena hormati. Sama ada tempat ada masa. Tempat, masa, benda. tiga-tiga ha, ada sekali. Tempat tanah haram. Masa bulan haram. Bulan haji. Jadi semua tu syiar Allah. La tuhillu syair Allah. Dalam ayat lain Tuhan kata wa may yu'azzim Allah fa innaha min taqwal qulub. Siapa so, dia mengagungkan perjalanan apa ni syiar agama Allah tadi ibadat ini orang okay, itu tanda dia ada, ada hati, ada takwa dalam hati. Nah, kalau bahasa orang okay, ni ada taman dalam hati tak? Ada taman dalam hati. Nah, ini ada takwa dalam hati. Lebih pada taman lagi ada takwa dalam hati. Jadi simbol ibadat ni kita kena agungkan jangan duk main-main sebab tu Tuhan kata syiar Allah aku syariatkan pasal tu lah bila orang yang pergi haji bila orang yang pergi haji jangan duk langgar-langgar sekarang ni satu fenomena anda dengar cerita bila tahu lepas kumpulan yang pergi haji tanpa visa haji ni berjaya belum haji tu sangat takut kita dengan nusuk dengan berapa kena nusuk kita. Orang kata kata orang kata kata nusuk ni kena sembunyi. Tapi hari haji boleh pergi haji. Oh, happy. Tuan-tuan hak -tuan, nak pergi haji tahun ni dengan cara ni mikir molek. Di antara syiar agama Allah Taala Iaitulah kita gi, masuk dalam rumah orang ikut peraturan. Tuan rumah buat peraturan. Visa dia gini ni cara dia. Satu, Oh, itu makhluk. Oh, makhluk tak apalah nak kata orang manusia. Kita boleh langgar lah dia. Baik. Kalau orang langgar kita suka kah? Orang bagi mahu kita langgar peraturan. Tuan duduk sini. Ikut aku nak duduk mana pun. Mana kita Betul berjalan. Masuk rumah orang suka-suka buat. Jangan. Yang pertama. Yang kedua. Nak masuk tu tak boleh pakai ihram. Tak boleh pakai ihram. Kalau pakai. Dalam bed kalau ada ihram boleh tangkap. Tak pakai ihram. Niat ihram. Tapi pakai baju lagi, pakai piuh lagi. pakai seluar lagi, pakai stoking lagi. Berapa banyak punya langgar apa? Syair Allah. Tak sini. waman man syair Allah. La tuhillu syair Allah. Apa ni? Pengendali-pengendali pakeh Hak-hak tak ikut perjalanan ni Jangan suka-suka. Allah Ta'ala sebut. La tuhillu syair Allah. La tuhillu syair Allah. Jangan buat suka-suka hati je dengan peraturan Allah. Tuhan kata nak masuk Mekah ni kena pakai ihram kita langgar bok gitu ya. Ha ah, ya, rileks bayar kambing bayar kambing. Eh, Tuhan suruh pergi haji bukan suruh bayar suruh cari kambing, suruh ikut peraturan. Ingat molek. Ha. Pasal itulah bila ada orang mari tanya ana, kita nak pergi ni. Murah tahun ni, haji tahun ni, murah ni gini gini jimat. Kita kata baca ayat ni, ya ayyuhallazina la tuhallu syairallah Mu jangan halat. Jangan main-main dengan peraturan Allah Ta'ala. Banyaklah benda-benda lain. Ha, sakutnya. Hak naik harga sewenang-wenang itu cerita lain. Ha, peraturan ini pun salah dari kita. Ingat mulut. Baik. Saya kempen ini bukan sebab kita ada tribal agent. Kita kempen ini supaya tuan-tuan pergi dengan jalan yang baik. Hormat tanah haram. Hormat kepada bulan haram. Dan hormat kepada syiar Allah wa may yu'azzim sya'ir Allah fa inna min taqwal qulub. Orang yang jaga syariat ni orang yang ada takwa dalam hati. Baik. Ha, jadi dalam ayat ini Allah Taala larang orang-orang yang berihram daripada berburu haiwan ataupun para pemburu jangan memburu haiwan dalam tanah haram. Allahu akbar. Kemudian orang nak pergi Mekah dia ada tanda qalaid al-hadyu. Banyak kena sembelih haiwan di Mekah. Untuk orang pergi Mekah, orang yang duduk Malaysia tak payah duduk kirim lah ke Mekah, memelih sini lah. Ni kuat kempen ni, kempen. Kempen tak ikut sunnah. Syarikat-syarikat ni anak minta maaf lah. Setengah tu kita kena. Tuan-tuan belum akikah? Belum. Kita akikah Mekah. No. Akikah di mana tempat kita berapa anak, anak baby tu, situ kita buat. Nah, kenapa pula nak pergi cari tempat lain? Nah, hari yang ketujuh, itu yang sunnah. Kita raya di Malaysia, kenapa nak pergi, nak pergi sembelih korban di Mekah? Sembelih sini lah Tempat kita raya tu ha, Jadi banyaklah juga pelanggaran-pelanggaran uh, cercalanya syair Allah Di tempat kita sendiri Hati-hatilah Jadi anda takutlah panjanglah sini Tuan-tuan boleh fikir sendiri Dan hormatlah kepada jemaah haji Hormatlah kepada perjalanan haji Sebab itulah Allah Ta'ala sebut Majid Haram ni ada kekuatan dia Ada dia punya immunity Jangan kita main persoalan-persoalan suka-suka kita Ya ikut kita nak buat apa Tak Satu lagi isu Allah Ta'ala sebut Wala yajriman, Tulis nombor lima orang Nombor lima Wala nakum syana'anu qawmin Mu janganlah sebab mu ada sakit hati pada orang Mu tak berlaku adil Tak Jadi Allah Ta'ala ajar di sini Qimmatun fi dhabtin nafsi Ayat ini kemuncak mendidik jiwa Supaya kita jangan sakit hati pada orang Jangan berendam kepada orang. Kata orang luka lama berdarah kembali. No, luka lama ditampal pos plaster. Jangan duk main darah-darah tak ada. Jangan duk main. Eh berdarah-berdarah. Jadi tak boleh lah. Tak boleh main berdarah. Yang pentingnya jangan berendam kepada orang. Kita belajar kisah Nabi Allah Yusuf AS. Bila dia jumpa dengan adik-adik dia. Dia kata apa? La tasriba alaikum. Tak ada salah lah kamu. Ya ghafirullahulana walaikum. Allah Ta'ala ampunkan aku, tak ampunkan dosa kamu Alhamdulillahilladzi akhrajani minas sejeni Segala puji bagi Allah yang telah keluarkan aku dari penjara Dia tak kata Allah selamatkan aku dari dari telaga Sebab adik-beradik -adik dia tahu dia dalam telaga Tapi yang penjarakan dia siapa? Bini pembesar Maknanya dia tutup kisah lama Buka lembaran baru ha, Ini Allah Ta'ala ajar kepada kita dalam ayat ini Kemudian akhir ayat Tuhan kata wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan tolong-tolong dulu dalam perkara kebaikan jangan tolong dulu dalam permusuhan ulama tasawuf kata ayat ini at tahliyah at tahliyah wa at tahliyah at tahliyah wa at, -tahliyah, at -tahliyah. maknanya kita hiaskan diri kita dengan dengan takwa tolong dulu dengan takwa kebaikan kita kosongkan jiwa kita daripada al, al apa ni al ma'asi wal udwan al ismi wal udwan daripada dosa dan maksiat permusuhan mana kita orang beriman hiaskan hidup kita dengan takwa kebajikan jauhkan diri daripada maksiat dan dosa dan permusuhan tamatlah kita lima faedah insyaallah mudah-mudahan Allah taala anugerahkan kepada kita sifat yang baik sifat apa sifat mencari kebaikan menghilangkan keburukan. InsyaAllah esok kita akan baca illa ma yutla alaikum. Hak kata aku nak baca kepada kamu. Eh, kita akan baca ayat tiga. Ayat tiga je esok pada ada tu. Nah, ha, InsyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته